Indonesia merupakan antara negara yang kaya dengan sumber daya alam, dari minyak dan gas, emas, arang batu, nikel, hingga kelapa sawit yang menjadi ekspor utama. Namun data menunjukkan situasi paradoksa, walaupun memiliki kekayaan alam yang melimpah. Sebahagian besar sumber daya ini sebenarnya dikuasai oleh syarikat asing. Persoalannya, berapa besar manfaat yang sebenarnya diperoleh Indonesia dari penguasaan asing ini? Berdasarkan kajian terkini, sektor perlombongan nikel Indonesia yang menyumbang 27% produksi global, 70% dikuasai pelabur asing terutama dari Cina dalam industri minyak dan gas. 85% blok pengeluaran dioperasikan oleh syarikat multinasional seperti Chevron dan ExxonMobil. Untuk kelapa sawit, lebih 50% perkebunan besar dimiliki oleh syarikat Malaysia dan Singapura. Dari segi kontribusi kepada ekonomi Indonesia, royalti sektor perlombongan umumnya hanya 3-5% dari nilai produksi, jauh lebih rendah dibandingkan negara lain. Praktik transfer pricing oleh syarikat multinasional dilaporkan menyebabkan kerugian besar dalam penerimaan cukai. Walaupun menjadi pengekspor utama, nilai tambah dari pemprosesan bahan mentan sering diperoleh di luar negara. Situasi ini menimbulkan beberapa isu penting. Potensi pendapatan negara dari sumber daya alam tidak dimaksimalkan. Pembangunan industri hilir dalam negeri agak terbantut. Terdapat juga isu ketidakseimbangan pembangunan wilayah dan kesan persekitaran yang perlu diambil kira. Pemerintah Indonesia telah mengambil beberapa tindakan untuk menangani situasi ini. Mereka menggalakkan hilirisasi melalui larangan ekspor bahan mentah tertentu. Syarat divestasi untuk pelabur asing juga telah dinaikkan. Selain itu, peranan BUMN dalam sektor strategis sedang diperkukuhkan. Penguasaan asing dalam sumber daya alam Indonesia menimbulkan perdebatan kompleks antara keperluan pelaburan dengan kedaulatan ekonomi. Walaupun membawa modal dan teknologi, persoalan tentang pembagian manfaat yang lebih seimbang tetap relevan. Perkembangan terkini menunjukkan Indonesia sedang berusaha untuk mencari titik keseimbangan yang lebih baik dalam pengurusan kekayaan alamnya. Jika dilihat lebih mendalam, sektor perlombongan nikel Indonesia memang menyumbang peratusan yang besar kepada produksi global. Namun, fakta bahwa 70% dikuasai oleh pelabur asing, terutamanya dari Cina, menimbulkan kebimbangan. Ini bermakna sebahagian besar keuntungan dan nilai tambah dari industri ini mungkin tidak kekal di dalam negara. Dalam industri minyak dan gas pula, dominasi syarikat multinasional seperti Chevron dan ExxonMobil dalam operasi blok pengeluaran menunjukkan ketergantungan Indonesia pada kepakaran dan modal asing. Walaupun ini mungkin diperlukan untuk mengeksploitasi sumber daya yang kompleks, ia juga bermakna Indonesia mungkin tidak mendapat bahagia yang adil dari keuntungan sektor ini. Situasi di industri kelapa sawit juga membimbangkan. Dengan lebih separuh perkebunan besar dimiliki oleh syarikat dari Malaysia dan Singapura, timbul persoalan tentang kawalan Indonesia terhadap salah satu komoditi ekspor utamanya. Ini boleh memberi kesan kepada harga pasaran dan polisi industri dalam jangka panjang. Dari sudut ekonomi, royalti yang rendah dalam sektor perlombongan menunjukkan Indonesia mungkin tidak mendapat pulangan yang setimpal dengan nilai sebenar sumber dayanya. Kadar royalti 3-5% adalah jauh lebih rendah berbanding negara-negara lain yang kaya dengan sumber mineral. Ini bermakna sebahagian besar nilai yang dihasilkan dari sumber daya ini mungkin mengalir keluar dari negara. Isu transfer pricing oleh syarikat multinasional juga merupakan masalah serius. Praktik ini, di mana syarikat memanipulasi harga dalam transaksi antara anak syarikat mereka untuk mengurangkan cukai, boleh menyebabkan kerugian besar bagi penerimaan cukai Indonesia. Ini mengurangkan kemampuan negara untuk memanfaatkan kekayaan alamnya untuk pembangunan dalam negeri. Satu lagi isu penting adalah kurangnya nilai tambah yang dihasilkan di dalam negeri. Walaupun Indonesia merupakan pengekspor utama berbagai komoditi, kebanyakan pemprosesan dan nilai tambah sering berlaku di luar negara.
Ini bermakna Indonesia kehilangan peluang untuk mencipta pekerjaan berkemahiran tinggi dan meningkatkan kapasiti teknologi tempatan. Keadaan ini membawa kepada beberapa cabaran besar bagi Indonesia. Pertama, potensi pendapatan negara dari sumber daya alam tidak dimaksimalkan. Ini mengurangkan dana yang tersedia untuk pembangunan infrastruktur, pendidikan, dan kesehatan yang sangat diperlukan. Kedua, pembangunan industri hilir dalam negeri menjadi terbantun. Tanpa industri pemprosesan yang kuat, Indonesia terus bergantung pada ekspor bahan mentah yang nilainya lebih rendah berbanding produk akhir. Ini menghalang pembangunan ekonomi yang lebih maju dan pelbagai. Ketiga, terdapat isu ketidakseimbangan pembangunan wilayah. Kawasan yang kaya dengan sumber daya alam seringkali tidak menikmati tahap pembangunan yang setara dengan kekayaan yang dihasilkan. Ini boleh menimbulkan ketegangan sosial dan politik. Keempat, kesan persekitaran dari aktiviti perlombongan dan perladangan berskala besar seringkali menjadi beban bagi masyarakat tempatan, sementara keuntungannya mengalir ke luar negara. Menghadapi cabaran-cabaran ini, pemerintah Indonesia telah mulai mengambil beberapa langkah proaktif. Salah satu strategi utama adalah menggalakkan hilirisasi melalui larangan ekspor bahan mentah tertentu. Ini bertujuan untuk memaksa pembangunan industri pemprosesan dalam negeri, meningkatkan nilai tambah, dan mencipta lebih banyak pekerjaan. Pemerintah juga telah menaikkan syarat divestasi untuk pelabur asing. Ini bermakna syarikat asing perlu menjual sebahagian kepentingan mereka kepada entiti Indonesia selepas tempoh masa tertentu. Langkah ini bertujuan untuk meningkatkan pemilikan tempatan dalam industri-industri strategis. Selain itu, peranan badan usaha milik negara BUMN dalam sektor strategis sedang diperkukuhkan. Ini bertujuan untuk meningkatkan kawalan negara terhadap sumber daya penting dan memastikan lebih banyak keuntungan kekal di dalam negara. Namun, langkah-langkah ini juga membawa cabaran tersendiri. Larangan ekspor bahan mentah, contohnya, telah menimbulkan pertikaian dengan rakan dagangan dan boleh menjejaskan pelaburan asing dalam jangka pendek. Syarat divestasi yang lebih ketat juga boleh mengurangkan minat pelabur asing yang sering membawa teknologi dan kepakaran yang diperlukan. Penguasaan asing dalam sumber daya alam Indonesia memang menimbulkan perdebatan yang kompleks. Di satu pihak, pelaburan asing membawa modal, teknologi, dan akses pasaran yang diperlukan untuk mengeksploitasi sumber daya ini. Tanpa pelaburan ini, banyak sumber daya Indonesia mungkin akan kekal tidak dimanfaatkan. Di pihak lain, terdapat kebimbangan yang sangat tentang kedaulatan ekonomi dan pembagian manfaat yang adil. Jika sebahagian besar keuntungan dari sumber daya alam mengalir ke luar negara, manfaat kepada rakyat Indonesia menjadi terhad. Perkembangan terkini menunjukkan Indonesia sedang berusaha untuk mencari titik keseimbangan yang lebih baik dalam pengurusan kekayaan alamnya. Ini melibatkan usaha untuk meningkatkan nilai tambah dalam negeri, memastikan pembagian keuntungan yang lebih adil, dan pada masa yang sama mengekalkan daya tarikan Indonesia sebagai destinasi pelaburan. Cabaran ini bukanlah unik kepada Indonesia. Banyak negara yang kaya dengan sumber daya alam menghadapi dilema yang sama dalam mencari keseimbangan antara keperluan pelaburan asing dan kepentingan ekonomi nasional. Pengalaman negara-negara lain seperti Norway dalam menguruskan kekayaan minyaknya, atau Botswana dengan industri berliannya, mungkin boleh memberi pengajaran berharga. Pada akhirnya, pengurusan sumber daya alam Indonesia memerlukan pendekatan yang holistik dan jangka panjang. Ini termasuk pelaburan dalam pendidikan dan pembangunan kemahiran untuk meningkatkan kapasiti tempatan, memperkukuhkan tabir urus, dan ketelusan untuk mengurangkan rasuah dan salah urus, serta membangunkan rangka kerja perundangan yang melindungi kepentingan nasional, sambil tetap menarik pelaburan yang bertanggung jawab. Masa depan pengurusan sumber daya alam Indonesia akan menentukan bukan sahaja kesejahteraan ekonominya, tetapi juga kestabilan sosial dan politiknya. Dengan pendekatan yang bijak dan seimbang, Indonesia berpotensi untuk mengubah kekayaan alamnya menjadi pembangunan yang mapan dan inklusif untuk semua rakyatnya.